Sementara itu, sebuah lagi projek yang berada dalam rantaian pembangunan yang dirancang kerajaan iaitu tempat simpanan kenderaan vehicle yard di Pelabuhan Senari dijangka siap Julai tahun depan. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas berkata limbungan kapal di Pelabuhan Senari akan mengambil alih peranan Pelabuhan Pending yang sebelum ini dijadikan tempat simpanan kenderaan sebelum diagihkan ke pasaran Sarawak. I'm visiting the why we stand today now is the proposed vehicle yard and associate facilities to Senari Port. This vehicle yard is for ro-ro ship maknanya kapal yang bawa kereta. Sekarang kapal yang bawa kereta ini singgah di Pendin, but we are also building a bridge, Seringkat Bridge. And with the completion of the Seringkat Bridge, it may not be possible to for the ship Roro to go to Pendin. And therefore, we are preparing that event. So that's why we're building the vehicle yard and associate facilities di sini. Telling the contractor must complete by July next year, because it is expected that the bridge will be completed. Other thing, by also might say, once by September they go to join, so they mean Roro cannot be. So we, this must be ready by July. This one cost us 56.9 million. Menurut Ugah, awalnya projek pembinaan tempat simpanan kenderaan tersebut dijangka akan memuatkan 2008 kenderaan, namun kini akan ditambah sehingga mampu memuatkan sehingga 5000 kereta. And I hope the message is loud and clear to the Roro business people. We want them to remain in Kuching. We'll provide the best services for them. And if necessary, we will extend also kemudahan-kemudahan yang mereka perlu untuk menentukan bahawa dia akan terus menggunakan Senari Port untuk membawa kereta yang dijual di negeri Sarawak. Tambahnya, pembinaan projek tersebut merupakan sebahagian inisiatif kementerian dalam memastikan Pelabuhan Senari dapat dijadikan hub penyimpanan kenderaan.